bersama-sama dengan DRB Highcom melalui Kementerian Perdagangan Antarabangsa MITI memang mempunyai hasrat, mempunyai pelan untuk memulihkan bukan sahaja Tanjung Malim tapi Proton sebagai satu brand, satu jenama yang berkait rapat dengan negara Malaysia ini supaya tersohor di peringkat antarabangsa. Segala-gala kekangan Proton ini disebabkan bahawa model Proton itu berpaksi kepada semangat economic nationalism dan bukan kerana business reality. Terlalu banyak campur tangan politik dalam pentadbiran Proton. Kita takkan biarkan Proton tenggelam. Kita takkan biarkan Proton lenyap. Tapi Proton perlu sokongan, dokongan, bantuan daripada kerajaan untuk dipulihkan. Dan kerajaan pimpinan saya dan Barisan Nasional akan pulihkan semula Proton. Sama-sama dengan DRB Highcom. Sebab itulah kalau ada orang kata kita tak tolong Proton, itu adalah pendustaan sama sekali. Kita bagi pinjaman murah. Kita bagi suntikan modal. Kita bagi insentif. Dan kita syaratkan bahawa kalau Proton nak maju ke hadapan, Proton tak ada pilihan melainkan pilih sebuah strategic partner. Dan di RB Highcom, Proton pilih kumpulan Geely. Kerana kumpulan Geely difikirkan adalah syarikat otomotif yang mempunyai kewangan yang kokoh, pasaran yang luas, track record yang terbukti dan teknologi yang tinggi. Maka jelilah partner yang paling sesuai untuk Proton.